Love is too high. No. Bring me down. No, can't baby. Bring me down, down, down. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you. And now we are going to shopping again. Today is the second day. Dia ada baru habis swimming. Kan? So dia macam penat sikit. Tapi tak apa. Nanti she will be okay. Lapar. Dia lapar. Okay, let's go. Bye-bye. Clap along if you feel like happiness is the truth. Okay, sekarang kita di Movida. Sini lah tempat club-club. Tempat-tempat yang di sini ada jalan Gasari. Gasari. Okay. Mak Datin dan Mak Datuk-Datuk baru sampai. Okay, kita akan ke No, Times Square. Bye bye. Bring me down. Hey, night. Bring me down, my love is too high. No. Bring me down, no, can't baby. Bring me down, down, down. Come on. Bring me down, hey, night. What? Bring me down, my love is too high. No. Ya, cakap dengan Tutuk. Tutuk dah makan belum? Tutuk dah makan belum? Tengok ni, Tutuk baru makan. Tengok meja semua. Kasih habis semua, tengok. Meja, gambar-gambar. Berapa banyak Tutuk makan? Makannya sedap, Tuk. Nah. Makannya sedap, Tuk. Oh, I like shit. Nenek pula. Nenek? Yes. Ya. Nenek dah makan. Tu nenek dah buat. Ya, tu dah. Nenek dah kenyal tu. Nenek semua kasi habis ni. Nenek dah makan ubat belum? Nenek dah makan ubat belum? Makanannya sedap. Abang? Abang sedap tak? Sedap tak? Makan. Sedap. Ayam sedap. Ayam. Ayam. You eat already? Fabulous. Fabulous. Okay. Adi, Yaya? Ah, so basic sikit mother lah. Your mother. Okay, okay lah. Okay lah. No. Okay dah. Okay. Stop. Bring me down. Hey, night. What?